Assalamualaikum dan hai. Okay, hari ni saya nak masak noodle goreng. Okay, noodle tu homemade. Saya buat noodle tu. Okay. Tak minyak sikit saja. Saya dah prep sambal. So sambal ni dah cukup lah. Semua ada bawang, ada bawang besar, ada everything lah. So kita pakai ni je as dia punya base. Dia punya bahan tumisan lah. Kita akan tekan start. Okay, bila dia dah macam tu, masukkan ayam. Sambung stir. Masukkan sayur. Saya letak kubis dengan carrot. Okay, biar dimasak sekejap ya. Okay, tambahkan kicap manis. Oops. Tambah secukup rasa. Boleh tambah garam, gula pada peringkat ini. Pepper. Ni resepi masak campak aja. Okey, dah sangat-sangat panas. Nak masukkan pasta. Okey. Homemade mie atau pasta. Masukkan. Okey. Saya nak rasa, tengok nak kena tambah apa-apa atau tidak. Sikit dia nak rasa. Okay. Okay, sekarang nak masukkan telur. Dan biar kalau nampak macam dia dah kering sangat, tambah minyak sikit. Macam dah masak je. Last kita nak rasa in case perlu tambah apa-apa lagi. Cukup ke rasa dia? Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita punya fried pasta dah masak. Dah siap. Tak sampai 20 minit, dalam 15 minutes from start to finish. Dah dimasak high heat dan memang rasa bahan tumisan semua goreng. Memang rasa macam you goreng api tinggi dalam wok hay. You can get wok hay in here. Okay, dah boleh hidang sekarang.